Bab berikutnya, babun fi sya'ni haqqil muslimi wa ma fihi. Hadatsana Ya'la bin Ubaid qala hadatsana Abdurrahman bin Ziyad al-Ifriqi an abihi Ziyad bin An'am annahu sami'a Aba Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul inna lil muslimi ala akhihi sitta khisalin wajibah idza taraka minha syai'an taraka haqqan wajiban alaih idza da'ahu an yujibah wa idza marida an ya'udah wa idza mata an yahdurah wa idza laqiyahu an yusallima alaih wa idza stansahahu nasahah wa idza atasa an yushammitah. Bab ke-20 hak muslim. Kalau tadi hak jiran kena jaga, sekarang hak muslim kita jaga. Apa maksudnya hak muslim? Maksudnya hak kawan-kawan sahabat kita. Apa hak mereka? Ada hak yang mesti kita jaga, tuan-tuan. Kata Nabi SAW, sesungguhnya seorang muslim memiliki 6 hak yang wajib ke atas saudaranya yang lain. Jika dia meninggalkan salah satunya, maka dia telah meninggalkan sesuatu hak yang wajib ke atasnya. Tengok. Ini adalah hak. Maknanya apa hak? Maknanya wajib kita kena buat kepada kawan kita. Yang pertama kata Nabi, jika dia mengundang mesti didatangi. Kalau dia jemput kita ke rumah dia atau jemput kita ke kenduri dia, wajib datang. Melainkan ada uzur. Sama ada kenduri kawin ke, kenduri khitan ke, kenduri apa saja, misalkan dia baru pindah rumah, nak doa selamat, dia jemput kita datang ke rumah. Kalau tak ada uzur, tuan-tuan, wajib hukumnya kita datang memenuhi undangan tersebut. Tapi kalau ada uzur, macam mana uzur? Tak payah datang lah, boleh. Misalkan kita sakit atau kita musafir, ada urusan penting yang lain dan sebagainya, boleh. Tapi kalau tak ada apa-apa, dia jemput saja, aku tak nak datang, malas lah tengok muka dia, haram tu tuan. Ini adalah hak kawan kita. Kalau dia jemput, kena kita datangi. Berikutnya apa? Jika dia sakit, mesti diziarahi. Nanti kita akan bincang bab sendiri berkenaan dengan ziarah orang sakit. Jika dia mati, mesti dihadiri jenazahnya. Nanti kita akan bincang sendiri juga. Ada bab sendiri bincang berkenaan dengan jenazah. Kita akan bincang sendiri. Jika berjumpa, mesti diucapkan salam kepadanya. Nah, ini pun hak seorang mukmin, tuan-tuan. Sunat memulakan salam. Jumpa dia, kita mesti disunatkan orang pertama yang ucapkan salam. Jangan tunggu dia salam. Kalau boleh kita dulu ucapkan salam. Kita mesti orang pertama. Kita ucapkan salam, pahala dia lebih besar daripada kita jawab salam. Kenapa? Orang yang memulakan salam ni pahalanya lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, menunjukkan bahawa kita suka dan cinta kepada sahabat kita. Dan saya nampak isu kita pada zaman sekarang ni, kadang tuan-tuan kita berat mulut. Jumpa jiran kita, misalkan kita tinggal di satu flat, naik lift, misalkan masuk ke lift kita, buka lift masuk, ada orang masuk ke situ, kadang kita diam aja, tak tegur pun, tak apa pun. Saya tak kenal lah Ustaz. Sebagai seorang Muslim, salam lah, betul tak? Assalamualaikum, buka lift, Assalamualaikum. Apa susahnya? Pahala, betul. Tapi saya tak kenal lah Ustaz. Walaupun tak kenal, salam kepada orang kita kenal ataupun yang kita kenal, betul tak? Saya suka kalau tinggal dulu di negara Arab, tuan-tuan, di Syria, misalkan masuk ke dalam masjid, Assalamualaikum. Terus saya naik bus, orang Arab ni masuk ke bus, dia akan salam, Assalamualaikum. Duduk di sebelah kita, Assalamualaikum, salam dulu. Kalau kita duduk aja, pura-pura tak nampak pun, tak tegur pun, betul tak? Kenapa susah sangat kita sebagai seorang Muslim? Nabi suruh katakan ini hak dia, kita kena ucapkan. Jangan jadi orang yang berat mulut. Apalagi orang yang belajar agama, kita menjadi orang yang mesti murah senyum, murah salam. Jika dia meminta nasihat, mesti dinasihati. Ini yang berikutnya lagi, tuan-tuan. Kalau kawan kita minta pandangan kita, jangan kedekut. Kasih nasihat, pandangan yang sebaik-baiknya. Tak boleh kita dusta, tak boleh kita tutupi. Kalau minta pandangan, apa pandangan awak tentang ni? Bagi yang jujur. Termasuk kalau pandangan tersebut kita tahu macam tak sedap. Misalnya ada orang datang, Ustaz,
Anak saya semalam ada orang datang meminang lah Ustaz, meminang kepada anak saya. Saya tak kenal orang tu. Ustaz kenalkan orang tu. Ya, saya kenal. Kawan saya tu, kawan rapat saya. Apa pandangan Ustaz? Saya kena terima ke pinangan dia atau saya kena reject? Kalau kita tahu kawan kita itu baik, cakap dia baik. Nasihat saya terima. Terpulang dia terima, kata terima. Kita ucapkan yang kita tahu. Tapi kalau kawan kita tu jahat, misalkan kaki pukul, wajib kita nasihati dia. Dia kaki pukul. Pandangan saya tak payah kita terima. Terpulang dia nak terima lepas tu atau terreject urusan dia. Tapi kita wajib kasih nasihat mengikut apa yang kita tahu. Syaratnya apa tuan-tuan? Dia minta nasihat kita. Jangan kita sibuk sendiri. Orang tak minta nasihat kita, kita nak cakap pula. Itu namanya membawang. Betul tak? Siapa awak nak cakap? Awak tak, aku tak minta pun nasihat engkau nak cakap aja. Nak sibuk aja urusan orang lain, ini yang tak boleh. Tapi kalau kita diminta, wajib cakap mengikut apa yang kita tahu. Jika dia bersin, mesti didoakan. Berikutnya adalah bersin, tuan-tuan. Ini yang jarang juga saya nampak. Kawan kita bersin, Hashim. Kita cakap apa? Kalau dia cakap Alhamdulillah, kita doakan Yarhamukallah. Nanti dia doakan lagi Yahdikumullah wa yuslihu balakum. Ini jarang saya nampak. Kadang saya bersin berkali-kali Alhamdulillah. Kawan sebelah saya diam, tak cakap apa-apa. Bukan dia tak tahu, saya yakin dia tahu, cuma dia segan, betul tak? Ini masalah kita, berat mulut nih. Kenapa segan macam tu? Kalau engkau cakap Yarhamukallah, hati kita makin rapat lagi, betul tak? Hati kita makin dekat lagi kawan kita nih. Nah, justru kita kena biasakan perkara nih. Rumusannya, tuan-tuan, hadis ini mengajarkan kita seorang muslim mesti pandai mengekalkan persahabatan dengan cara menjaga hati orang jemput datang, itu jaga hati dia kan. Lalu peduli kalau orang sakit kita datang, bersin kita doakan, itulah sifat seorang mukmin. Sedia membantu, minta nasihat kita bantu, dan setia kawan nih sifat seorang mukmin. Semua hadis ini mengajarkan sifat macam itu, tuan-tuan. Yaitu mukmin mesti kekal pandai menjaga persahabatan nih, jaga hati kawan. Bukan setakat kalau hati kawan kita tengah sedih, kita kena hibur dia, betul tak? Sebagaimana kalau sakit kita datang, dia sedih, kita hibur. Jangan kita diamkan aja, pura-pura tak tahu aja. Muslim mesti, istilah orang kampung saya, tuan-tuan, orang muslim mesti caring, betul tak? Sama kawan-kawan di sekitaran dia.